Kisah Ikramah bin Abu Jahal Panglima Muslimin dalam Perang Yarmouk Islam menyaksikan kelahiran banyak tokoh-tokoh terkemuka. Antara yang hebat adalah Ikramah bin Abu Jahal. Seorang pemuda yang pada awalnya sangat menentang Islam. Akhirnya menjadi seorang pembela Islam yang tega. Pribadi. Ikramah merupakan seorang pemuda Quraisy yang gagah berani. Beliau lahir dari keturunan bangsawan Quraisy. Sangat dihormati dan dipandang mulia oleh penduduk Mekah pada masa itu. Beliau juga merupakan seorang penunggang kuda yang sangat mahir. Sebelum masuk Islam, Ikramah menolak dakwah Islam kerana terpengaruh dengan sikap ayahnya, Abu Jahal yang menentang Islam. Dengan dorongan yang kuat dari ayahnya itu, beliau juga sangat memusuhi Rasulullah SAW dan menyiksa umat Islam yang lain. Perang Badar menjadi saksi saat Ikramah menjadi sayap kanan membela pasukan Quraisy. Namun, ayahnya Abu Jahal terbunuh dalam peperangan tersebut. Tambah malang lagi pembunuhan ayahnya disaksikan sendiri oleh Ikramah. Namun ia tidak mampu berbuat apa-apa kerana mahu menyelamatkan diri sendiri. Permusuhan Islam semakin memuncak. Sejak kematian ayahnya itu, kebenciannya pada Islam semakin menebal. Kali ini bukan kerana benci terhadap Islam, tetapi kerana mahu membalas kematian ayahnya itu. Dalam beberapa peperangan melawan kaum muslimin, beliau berada di barisan terdepan. Perang Uhud menjadi saksi Ikramah menjadi sayap kiri pasukan Quraisy manakala Khalid Al-Walid menjadi sayap kanan memimpin pasukan berkuda. Kedua panglima ini dengan gagah berani memecah belah tentara Islam. Perang Andak menjadi saksi beliau yang semangat ingin memecah banteng pertahanan tentara Islam Madinah pada masa itu. Setiap hari beliau berputar mengelilingi parit untuk mencari jalan hendak menembusi Madinah. Ketika pembukaan kota Mekah berlangsung, Ikramah mengambil keputusan melawan tentara Islam yang hendak masuk ke Mekah. Ikramah mengumpulkan pengikutnya untuk menyerbu tentara Islam yang masuk ke Mekah, namun ia sangat terkejut melihat Khalid Al-Walid yang menjadi panglima perang Muslim yang menyerangnya saat itu. Namun, beliau tetap bertekad melawan Islam. Akhirnya tentaranya tewas. Ikramah sempat melarikan diri dari percobaan pembunuhan. Beliau merasa sangat menyesal pada saat itu. Mekah tidak lagi aman baginya. Beliau akhirnya menuju ke Yaman. Isteri solehah Ummu Hakim, isteri Ikramah, sangat bimbang akan keadaan suaminya. Beliau kemudian mendapat kabar bahawa suaminya berada di Yaman. Beliau ditemani pembantunya, seorang yang berbangsa Roma, untuk menemaninya sampai ke Yaman. Namun, dalam perjalanan, pembantunya itu merayunya berbuat maksiat. Tetapi Ummu Hakim sangat setia pada suaminya itu. Selain itu, dia dapat menanganinya dengan bijaksana. Dia memberi harapan dengan melewat-lewat masa sambil meneruskan perjalanan. Sesampainya di sebuah perkampungan Arab, Ikramah segera meminta tolong kepada penduduk di perkampungan dan menyatakan niat jahat pembantunya itu. Pembantunya itu akhirnya ditangkap, sehingga akhirnya Ummu Hakim meneruskan perjalanannya dengan aman. Pertemuan cinta suci akhirnya Ummu Hakim bertemu dengan suaminya di pantai Laut Merah. Ummu Hakim meminta suaminya untuk pulang bersamanya ke Mekah, sambil menyatakan Rasulullah sudah mengampunkan kesalahannya itu. Ikramah dengan senang hati mengikuti istrinya pulang ke Mekah. Dalam perjalanan pulang, Ummu Hakim menceritakan perihal pembantunya kepada Ikramah. Mereka kemudian singgah di perkampungan Arab tersebut. Disebabkan terlalu marah dengan pembantunya itu, Ikramah akhirnya membunuh pembantunya itu. Mereka meneruskan perjalanan ke Mekah. Mengucap kalimah syahadah, kedatangan Ikramah dan istrinya disambut oleh Rasulullah dan para sahabat. Mereka seolah-olah sudah menduga kedatangan Ikramah ke Mekah. Baginda Rasulullah gembira dengan kedatangan Ikramah tersebut. Lantas, di hadapan baginda, Ikramah mengucap dua kalimah syahadah. Ikramah berjanji akan mengubah perangainya dan bersedia membela Islam. Dengan tangannya, Ikramah mau bertaubat dan menebus dosa-dosanya. Pahlawan Islam yang berani ternyata Ikramah menepati kata-katanya itu. Kalau dahulu hidup dan matinya melawan Islam, kini beliau berjuang berhabis-habisan mempertahankan kalimah tauhid Islam. Dengan tangannya, Ikramah mau bertaubat dan menebus dosa-dosanya. Pahlawan Islam yang berani ternyata Ikramah menepati kata-katanya itu. Kalau dahulu hidup dan matinya melawan Islam, kini beliau berjuang berhabis-habisan mempertahankan kalimah tauhid Islam. Perang Yarmouk menyaksikan tentara Islam diserang bertubi-tubi oleh tentara Roma. Ikramah kemudian marah menyerang tentara Roma yang sedang menggila. Akhirnya, beliau gugur dalam peperangan tersebut. Meskipun sedemikian, tentara Islam mendapat kemenangan yang gemilang. Video ini akan mengungkap bagaimana Ikramah, seorang pemimpin Quraisy yang ditakuti, serta sangat memusuhi agama Islam dan Nabi Muhammad SAW dan berubah menjadi sahabat Rasulullah yang dihormati.
Begitulah cerita tentang perubahan Ikramah bin Abu Jahal menjadi Islam, dan kepada rakan-rakan sekalian jangan lupa like, komen dan subscribe agar saya lebih rajin membuat video seperti ini. Jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.